Kalau kita sebut tentang tradisional ni, lagi-lagi buat pakaian, kebiasaannya ada dua kategori. Sama ada pakaian biasa ataupun macam sukan-sukan biasa, dan satu lagi adalah melibatkan pakaian tradisional. Tapi semuanya bergantung kepada sesuatu penganjuran, di mana ada setengah-setengah negara memang meletakkan syarat wajib setiap negara-negara yang bertanding perlu pakai busana mereka sendiri. So kena ingat, bila kita pakai busana tradisional, ini juga melambangkan kita daripada mana. So kita boleh tengok daripada negara luar pakaian tradisional orang. Kita kan orang Melayu, so pakailah busana tradisional. Secara asasnya bila kita bincang tentang busana Melayu, ada beberapa elemen ataupun aksesori utama yang biasa pakai. Paling penting baju dengan seluar lah. Jangan korang tak pakai baju dengan seluar pula. Tambahan adalah tanjak yang paling utama, kedua samping, dan yang ketiga depan samping kita ada bengkung. So korang tahu tak bengkung tu apa? Janganlah kau fikir bentung orang mengandung pula kan. Lain pula jadinya nanti. Bila kita sebut tentang busana tradisional, so korang tahulah daripada negara Perlis sampailah ke Johor, Sabah, Sarawak, dia orang ada reka bentuk ataupun design tersendiri. So as long melambangkan sebagai satu baju tradisional, kita anggapnya baiklah. Tapi yang penting dia mesti dalam bentuk baju Melayu ataupun baju tradisional, bukan pakai t-shirt. T-shirt tidak dianggap sebagai satu pakaian tradisional. Ramai orang tanya, baju tradisional ni kena lengan panjang ke lengan pendek ke suku? Ini semua sebab dah peredaran zaman. Secara asalnya dulu, kalau kita tengok cerita-cerita P.Ramlee ke, cerita lama, biasanya dia akan menggunakan 3 suku. Ada sebab dia, kena 33 suku. So sekarang ni sebab kebanyakan kita lebih aktif, jadi mereka pendekkan sedikit. Dan ada yang pakai penuh, sebab ada beberapa kategori ataupun istiadat yang memerlukan syarat-syarat tersebut. Kalau kita sebut tentang panjang lengan ni dalam panahan, bergantung kepada kesesuaian kita sendiri. Ada orang selesa memang pendek, ada orang selesa panjang, ada orang selesa memang panjang penuh. Itu semua bergantung kepada kemahiran masing-masing lah. Macam saya suka lengan pendek sebab senang angin masuk. Okay, satu lagi aksesori yang penting korang kena tahu semasa kita memakai pakaian tradisional adalah mesti ada capal ataupun sepatu. Bukan sepatu berlakon sepatu. Di mana dalam kaedah pakaian tradisional Melayu, biasanya kita akan tengok menggunakan pakaian ataupun kasutnya capal dalam bentuk selipar. Cuma dalam sejarah-sejarah Melayu memang ada disebut sebagai kasut dalam busana Melayu. Cuma banyak bentuk. Jadi dalam panahan tradisional, kebiasaannya memang mereka menggunakan kasut. Kasutnya biasa dalam bentuk kasut kulit lah. Boleh kena dengan tradisional. Jangan pakai kasut sukan warna oranye pula dengan busana. Jadi apa rupanya? Kadang-kadang orang tertanya, dalam panahan tradisional perlu tak pakai kasut? Secara asas dia, kasut ataupun aksesori di kaki sangat penting. Sebab ada keselamatan yang perlu kita titik beratkan. So biasanya kalau dalam pertandingan, memang kita tak benarkan mereka berkaki ayam. Sebab sangat bahaya. Sebab korang kena tahu, kita pijak ni semua tanah, macam-macam benda ada. Jangan kata kuman, ulat, macam-macam benda ada. Lagi benda-benda yang tajam. Jadi penting untuk kita jaga bahagian kaki.